Dan yes, mereka sesuai untuk membuat hair transplant. Tetapi hai semua, saya senior consultant di Glojas yang mempunyai pengalaman lebih kurang 10 tahun dalam bidang hair transplant. Hari ini kita akan membincangkan soalan-soalan lazim yang selalu ditanya oleh semua orang. Soalan yang selalu kita dapat ialah, adakah hair transplant satu solusi yang bagus? Okey, prosedur hair transplant ni ialah untuk menutup kawasan botak seseorang patient. Sebagai contoh, kalau kita lihat di sini, ni ialah male pattern hair loss level 4 vertex. So, M shape ni sudah ke dalam dia punya hairline dan dia mempunyai berbentuk O juga di kawasan crown. So, dengan hair transplant, kita dapat menutup kawasan ini dan memberi semula wajah yang seperti dulu. Jadi, kalau seseorang itu mengalami masalah skala male pattern hair loss sebegini, then yes, mereka sesuai untuk membuat hair transplant. Tetapi, kalau seseorang itu mempunyai masalah hair thinning, bermaksud hanya nipis, jadi kita takkan suggest hair transplant, kita akan suggest kaedah non-surgical approach.